Okey, kita nak teruskan. Uh, ini satu lagi perkongsian berkaitan dengan PKP 3.0 mm -hmm. yang akan bermula secara rasminya esok. Ada beberapa perkara yang telah pun ataupun bakal diperketatkan. Yeah. Untuk itu, kita ingin mendapatkan uh, penjelasan uh, sedikit dengan lebih lanjut berkaitan dengan perkara ini. Uh, antaranya adalah berkaitan dengan sekatan tambahan bagi kurangkan pergerakan rakyat. Mm -hmm. Untuk itu, persamaan kita di panggilan video adalah Encik Muhammad Hafiz Abdul Rahim, Timbalan Pengarah Majlis Keselamatan Negara MKN. Assalamualaikum, selamat pagi tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Ya. Selamat pagi. Apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Encik ya. hmm. Hafiz, terima kasih kerana bersama dengan kami. Dan um, sebagai permulaan, barangkali boleh dikongsikan tentang uh, sekatan tambahan ini. Dan uh, kita nak memastikan ia berkesan. Silakan. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, kepada semua penonton MBSI. Uh, okay, straight to the point lah. Uh -huh. Pertamanya, Menteri Kanan Tahanan dah umumkan cara ketat SOP uh, PKP 3.0. Pertamanya saya suka ingin imbas balik ah uh, asas rukun SOP tu eh. Uh -huh. Ingat balik pakai mask, penjarakan, cuci tangan, maskihtera. perkara ini mesti diulang-ulang sebab kadang-kadang ada yang lupa, ada juga yang kena compound. Mhm. Uh -huh. Majoriti dah tahu, semua dah faham tentang rukun SOP ini... tetapi itu SOP yang diperketatkan ini kita kena faham uh, rohnya adalah nak kurangkan pergerakan. Okey. Eh, ingat kurang pergerakan sebab dia kata DG Tasri Hisham ana uh, virus tidak bergerak tetapi manusia yang bergerak. Hmm. Uh, sebab itu kita nak kurangkan pergerakan <tuh> manusia. Uh, kes mencanak semua orang tahu sebab itu diminta uh, kebanyakan dan semua rakyat Malaysia kalau tiada urusan duduk di rumah. Tapi ada yang tanya kalau sekolah rumah sana nak pergi kerja. Hmm. Aa, sebab itulah di, disyaratkan bahawa uh, BDR ini, bekerja dari rumah ini diwajibkan. Uh, berdasarkan kepada uh, SOP yang telah ditetapkan. Kalau menurut MITI, uh, tak kira kumpulan yang buat operasi atau pengurusan uh, sektor swasta, hmm. 40%. Uh, kena kerja dari rumah. Hanya yeah. 60% saja yang uh, ke tempat kerja. Mm -hmm. Dan sektor awam 80% bekerja di rumah kecuali Freelander. Untuk sektor swasta itu, kalau kita melaksanakan bekerja dari rumah 6.1 juta pekerja uh, melibatkan 6.1 juta pekerja, itu ramai. Bayangkan pergerakan yang kita boleh uh, hadkan ataupun limitkan daripada Uh, bekerja dari rumah ini maknanya kita dapat mengelakkan pergerakan manusia keluar dan bekerja dari rumah eh? uh -huh. dan juga BDR untuk uh, ketua awam sebanyak 750 ribu pejabat awam akan terlibat daripada uh -huh. bekerja dari rumah ini yeah. oleh yang demikian pesanan saya bila dah bekerja dari rumah ini untuk majikan ketua jabatan susunlah dan patuhlah arahan BDR ini Sebab uh -huh. ini kita bukan nak menyusahkan semua orang tetapi untuk menyelamatkan nyawa Yeah. Uh, yang uh, kepada pekerja pula uh, kumpulan pekerja bila dah bagi pekerja dari rumah janganlah kita tuang kerja ah, uh, bila dah kerja rumah, kerjalah macam anda berada di pejabat. Mm -hmm. Dan ingatlah, dikala ada yang kena berhenti kerja dan tiada kerja, kita dah masih lagi dapat bekerja yeah, oleh betul. demikian. Yeah. Bekerjalah sungguh-sungguh di rumah tu. Yeah. Okey. Uh. uh, bila cakap tentang Cefis. Uh, audionya tidak kedengaran yeah. lah, Cik Hafiz? Okey tak apa sementara kita dapatkan audio daripada Encik Hafiz. Jadi itu satu pesanan yang sangat penting sebenarnya. Ya mm -hmm. apabila dibenarkan ataupun diwajibkan untuk bekerja di rumah. Okay. Maknanya bekerja. Hmm. Bekerja ya bukannya Bukan dari rumah saja. Yeah. Ha, kerja tu perlu diselaraskan yeah. juga kan. Ya. Yeah. danlah dan lah ada dalam kalangan kita ni yang bila kata macam bekerja rumah maknanya kita bekerja di luar pejabat, yeah. boleh ke tempat lain. Tapi lah sekarang ni premis perniagaan uh, tempat makan pun tidak membenarkan dine in. Betul. Jadi uh, lah kalau boleh kurangkan waktu untuk berada di luar dan betul-betul hmm. menumpukan kepada kerja di rumah. Ya, 80% 20% disebutkan ramai itu kalau hmm, saya itu awam. Betul. Kan? Dan hanya hmm. 20% saja yang kena uh, yeah. kembali kerja dan mungkin antara yang perkara menjadi perhatian juga adalah tambahan sekatan jalan raya itu seperti yang diumumkan yeah, berkaitan hmm, dengan betul. Uh, oleh uh, Majlis Keselamatan Negara untuk meningkatkan tambahan uh, sekatan jalan raya. Jadi mungkin Uh, kalau sudah bersedia, Encik Hafiz sekali lagi. Ya, yeah. hello. Ya, yeah, kami? boleh dengar ke? Okey, baik. Jelas-jelas. Hmm. Okay. Silakan. Alright. Okey, kita sambung. Maaf tentang uh -huh. masalah tadi. Okey, bila kita dah kurangkan pergerakan, kita sambung balik. Uh, semua yang aktiviti ekonomi pun kita hadkan waktu operasi. Okay. Untuk makluman semua, kedai makan, kedai beli barang keperluan harian dan sebagainya kecuali farmasi, mm. kita tetapkan 8 pagi, 8 malam. Okay. Ada yang tanya kenapa 8 pagi, 8 malam? 8 pagi, 1 minit nanti virus keluar ke? Bukan mm. pasal itu. Mm -hmm. Kita nak meminimalkan pergerakan. At least kalau dah lepas pukul 8 tu semua orang duduk di rumah, kebarang kailan virus untuk cebar itu adalah lebih kurang, yeah. uh, lebih lebih rendah daripada yang dimasukkan. Mm -hmm. jafis, Kalau jafis. Ada, ada juga uh, yang buat lawak. Encik Hafiz, uh, mungkin boleh yes. uh, ulas juga tentang kebimbangan orang ramai berkaitan dengan okay, apabila ianya sudah sampai 8 malam, uh, kita mm -hmm. akan tertumpu pada satu waktu puncak sahaja untuk yeah. uh, menempah makanan ke uh, ataupun tak sempat ketika balik kerja. Bagaimana sebenarnya pihak MKN akan melihat pada isu ini? Okey, untuk keadaan tersebut, pertamanya kita kena faham kita sekarang dalam peperangan. Uh -huh. Bila peperangan, kita tak boleh melakukan sesuatu dengan yang biasa yang kalau waktu aman, waktu bukan perang. Mhm. Uh -huh. Oleh yang demikian, uh -huh. uh, kalau kita dah tahu kita pukul 8 dah tak boleh order dan sebagainya. Yeah. Tolonglah rancang dan juga buatlah persediaan yang betul-betul rapi mm. kerana SOP mm. ini cadangan kita kalau kalau semuanya berjalan lancar hanya pada 25 Mei hingga 7 Jun saja. Yeah. Okay. Mm. Kita boleh kita boleh buat perancangan awal. Mm. Aa, saya faham. kadang ada akan ada yang susah sikit tetapi kalau kita faham balik SOP ni dibuat untuk selamatkan nyawa kita boleh sesuaikan aa, mengikut keadaan supaya tidak semua keluar dan kurang pergerakan itu yang saya yeah. ingin tekankan setiap masa ya. Eh. Mm -hmm. uh, SOP ini adalah untuk kurang pergerakan, kurang pergerakan dan mm -hmm. uh, walaupun susah kita kena harungilah waktu waktu perang ini uh, sebab again lagi sekali saya ada ulang benda sama mm -hmm. kita hendak jalan akan nyawa. Ya. Yeah. Alright. Uh, uh, rancang pembelian pembelian awal dan sebagainya eh. dan kepada pemilik premis uh, bila kita Tunjukkanlah kerjasama anda juga kepada negara Bila kita dah benarkan aktiviti ekonomi terus dijalankan yeah. Makanya anda boleh melakukan kawalan di premis anda juga Bila sekarang kalau kita dah masuk premis Kita check masjid jahatera status kita kan low risk ke high risk ke yeah. Dan kemudian uh, selain daripada itu Pemilik premis bila orang dah check masjid tadi itu Kalau boleh bukan kalau boleh mesti wajib paksa dia pakai hand sanitizer sebab kadang-kadang ada yang lepas scan masjid teru tu dah terus masuk a. Uh -huh. Hand sanitizer dia tak pakai. Kita terus suruh dia pakai tu sebab itu uh, adalah langkah-langkah uh, tambahan untuk kita mengurangkan jangkitan uh, COVID-19 ini. Uh -huh. Dan juga bila-bila uh, dalam premis kalau rasa-rasa dah ramai dah penuh dan tidak boleh melakukan penjarakan tu Ambillah tindakan sendiri hadkan kemasukan sementara tunggu orang keluar yeah. baru kita benarkan masuk dan sebagainya. Yeah. Tidak perlu tunggu daripada kerajaan dan sebagainya kita boleh buat sendiri. Baik, yeah. right. okey ialah uh, sebab kalau ini jelas kan uh, atas atas bau tidak mahu je pemilik premis ini bertindak sebab kadang-kadang kita, kita masih lagi lihat premis-premis uh, yang tidak uh, pintu masuk tu tidak jaga pun hmm, Kan hmm. mengharapkan uh, individu atau pelanggan datang untuk scan sendiri kemudian uh, menggunakan sanitizer tidak sebarang nasihat yang diberikan ya kerana mereka menganggap bila dah masuk pintu masuk mall tu dah ada orang jaga betul, uh, betul. jadi ya ini perkara-perkara yang harus di, di, dilihat jugalah Encik Hafiz terima kasih banyak ya. Barangkali kali uh, ada perkara-perkara yang perlu dikemas kini, kita akan hubungi lagi. Boleh-boleh. Terima kasih banyak. Ya. Selamat jalan ke tugas. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Encik Muhammad Hafiz Abdul Rahim, Timbalan ya. Pengarah Majlis Selatan Negara. Eh, uh, ialah dengar macam berulang tapi ini penting. Betul. Kita tu hmm. kata ingat mengingatkan. Mhm. Ya. Sentiasalah ingat ya. mengingatkan dan uh, macam kita cakap, selalu hmm. kita cakap juga kawalan kendiri sekarang ni yang paling penting, Encik Hafiz pun tadi mengingatkan bahawa uh, sendiri tanggungjawab sendirilah tu dalam yeah, memastikan bahawa kita keluar kita yeah. tahu penjarakan hand sanitizer kita tahu kita scan ke tak scan kita je yang tahu ya yeah, hmm. betul lah dan bila kita cakap perang melawan covid ni hmm. maknanya kita kena anggap ni perang lah hmm. uh, bila perang ni adalah uh, had-had tertentu tu ya yeah. kan, betul lah uh, eh. kena anggap tapi itu satu poin yang lain tu yeah, sebab yeah. kita kata kita tengah perang tapi kita nak menjalani kehidupan macam tak perang mm -hmm. oh, tak boleh lah tak kena lah betul. kita pun kata hashtag kita belum menang kan dan balik kita perang betul-betul kan mm -hmm. ok ok